Selamat mai serta mari tapi bahasa ngagai kita semua kuis nanala dekat bulan kita berbuletin ukas bagi Iban. Berita di pun ke engau pengingin Persekutuan Pengilang Malaysia FMM Pampang Sarawak dekat bekerjasama engau Perintah Sarawak bak pengawal berkaul industri sidar. Chairman FMM Pampang Sarawak Dato' Sri Victor Hee Lu Tian Madah tuk nyengkau menyendia kelatihan penglandia kenyau pemansang du di hari negeri itu. As FMM Sarawak branch chairman, we always want to work very closely with our premier and also our authorities to proceed what is needed under the industry, what skill trainings are needed on the future developments. So we come here out there. Also some of the issues that industry are facing. We hope that through our premier, some of the issues that can be relooked to assist our industry in Sarawak, because we are emphasize on our industry, Sarawak industry, and to make our Sarawak industry to move to next level. Ia mendah ke perkaranya maya berandau unggah media udah ngatur penemuai bahasa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Sohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapak Malaysia Kuching Karimpa. Kelimpahannya Datuk Sri Victor madah ke penemuai bahasanya endang diatur sidak nintiang tahun bekal pengawak ke udah enggau ke dekat digagak. Nangkannya Premier Sarawak megak menerima penemuai bahasa hari ACWA Power. Tuai Pegawai Operasi Petroleum Sarawak Berhad Petros, Dr. Jem Fu Maya Dirandau, madah ke ACWA Power, sitik company pemeranak pokok ke bisi upis di Arab Saudi, tipsi ati dekat beranak ke pokok berindustri amonia gadung di Sarawak. Koya randau bekal perkaranya udah diatur engkau Premier Sarawak, Sarawak Energy Berhad SEB, Petros, UPS Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC, serta agensi berkawal kebukai. We just concluded a very interesting discussion with Aqua, which is a Saudi-based investment company looking to invest potential green ammonia and hydrogen in Sarawak State. We had a good discussion with the Premier, state agencies, as well as SEB, Petros and SEDC. So we look forward to ongoing discussion to see whether or not investments into Sarawak can be made feasible. Thank you. Yeah. Datuk Patinggi Abang Zohari mainyak belak menerima penuai bahasa Ari Huawei. Berita diterus ke engkau 104 ikut nembiak sekolah sekondari SMK Santubong udah menerima inisiatif ngirup pagi anak SPM Ari Parlimen Santubong engkau Yayasan Kebajikan Negara YKN. Menteri Pemansang Raban Induk Ruang Bilik engkau Mensia Mayuh Dato' Sri Nancy Sukri Madah, inisiatifnya nyadi ke peransang ngagai nembiak kedekat ngambil prestasi je pelajar Malaysia SPM. Yang inisiatif sarapan bijak ya lebih kepada untuk persediaan mereka yang akan duduk exam compile kita beri RM50 seorang. Ini di bawah tajaan Yayasan Kebajikan Negara di bawah Kementerian KPWK. Kita tadi untuk 104 pelajar dan RM50 seorang, dan peruntukan yang kita beri kepada sekolah untuk sekolah menengah RM5,000. Untuk sekolah rendah kita beri RM3,000 untuk fasa pertama. Jadi kita baru awal tahun kan, jadi alhamdulillah kita dapat mulakan dengan sekolah tersebut. Ia berjakut minyak maya dirandau media bak pengerami inisiatif ngirup pagi nembiak SPM engkau pengerami appreciation nembiak nyulut SMK Santubong di Kuching hari 4. Keliparinya Dato' Sri Nancy madah ke inisiatifnya belak dekat gagak bak 21 buah sekolah kebukai di Parlimen Santubong. Keseluruhan sekolah yang kita akan anjurkan, kita dah mulakan dengan 2 sekolah lah ya. Jadi totalnya 21 buah. Akhirnya di bulan 2, 29 bulan. Dan ialah banyak program kita lakukan. Pada hari ini lebih kepada inisiatif sarapan bijak untuk SPM. Walaupun sekolah pun ada program lain, inisiatif untuk pelajar cemerlang dan anugerah. Dan diselitkan dengan kita punya program. Dulurnya bisi 123 iti anugerah udah disuakkan ngagai nembiak sekolahnya kenyulut pelajar enggau ke kurikulum. Agi nampu isi berita, bisi 99 ikut orang kampar direkod ke Selampur Sarawak ditiah ke Pansir UPS Menteri Pemansang Raban Induk nembiak-biak enggau pengelantang komuniti KPWK nakak 22 Januari itu. Menteri UPS menterinya Dato' Sri Fatimah Abdullah Madah
Ari record prevalence engkau mapping orang kampar, penyampaunya diuliah dengan 32 operation ngiga orang kampar. Kuya penyampaunya lebih lagi mayuh bak mengeri besar. Di Sibu ya, bandar besar seperti Kuching, bandar yang menjadi tumpuan ya, bandar Kuching, bandar Sibu, bandar Bintulu, bandar Miri orang mendatang dari berbagai tempat untuk mencari pekerjaan. Some of them end up homeless, tidak ada pekerjaan, tidak ada tempat tinggal ya, sebab tempat sewa ataupun rumah sewa mahal. Ia nerang ke perkaranya, maya operasi bersepadu menyelamat gelandangan di lawas empai lama tu tadi. Rekod dari Kaunsil Pemansang Rama MPS Sarawak, ngak upis pengintu pengelantang mensia mayu JKM Sarawak, madah ke penyampaunya mungkur 73 lelaki, engau 26 Indo alai di Kuching bisik 32 ikut orang kampar di Tangkan Sibu 17, Bintulu 13, engau Miri 9. Datuk Seri Fatimah Madah sidak kendak berpengerai rundiang dekat di baik ngagai upis pengerai Negeri Sarawak JKNS. Satu daripada cabaran yang kita hadapi ialah gelandangan yang ada kes mental ni. Yang lain kita selamat, kita boleh bawa ke TTG, tapi yang ada isu mental ini yang paling sukar ya. Sebab di TTG tiada staf yang dilatih untuk menyantuni gelandangan yang ada isu mental. Kita selalunya rujuk balik kepada pihak Jabatan Kesihatan ya. Kelimpah harinya ia belak madah Siti Palan Suku Rama Komuniti CSSC dekat digagak di Bantiang nundak palan ngenduh orang kampar TTG digerak nur transit sementara orang kampar. Berprogram bukai Datuk Seri Fatimah Madah KPWK mempacahkahnya orang ke di tepan penyakit tungkus ngayuh tak berguna ke hemodialisis. Kuya ia udah mantai ke perkaranya, Kabinet minta agih belanja ungkup sakit tungkus ngayuh dengan napi pelanggul berungkus dikena hemodialisis. Jadi untuk membantu pesakit buah pinggang, jadi kita bentangkan satu kertas kabinet untuk dapat kelulusan daripada kerajaan negeri, memberi peruntukan bagi membolehkan kita membantu pesakit buah pinggang yang terpaksa menjalankan hemodialisis ini di klinik dialisis swasta ataupun NGO. Ini dia. Kemudian selain daripada itu, kita juga masukkan untuk bantuan pengangkutan. We kept it ya, bantuan pengangkutan. So alhamdulillah diluluskan oleh Majlis Mesyuarat Kabinet Negeri, and we are able to provide assistance since 2005. Dan setelah diluluskan, kita telah minta pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat untuk mengimplementasikan. Ya. Ia berjakut minyak maya pengawak nyuak ke mesin mesin hemodialisis ungkup sakit tungkus ngayuh di Hospital Pilihan Lawas Empai Rama. Nambah kejakut ia Datuk Seri Fatimah mengabadah UPS Pengerai Negeri Sarawak JKNS patut ngatur program advokasi berkawal engkau pengerai tungkus ngayuh. Kuya tu dekat Mike mensia mayuh nemu agak pemasai guna nyaga pemakai direk lalu ngurang ke penyampau sakit tungkus ngayuh di Selampur Sarawak. Beritahu Datuk di Sibu. Universiti Teknologi Sarawak UTS ngemuan julu ati dekat nyari Siti Aripalan pelajar tinggi IPT pemaduk nyulut di Malaysia engau berenggat global. Sampai Menteri Pelajar Innovation dengan Pemansang Pengelandik Sarawak kemudian Chairman UTS Datuk Anwar Rapai Imadah dikena berjadi ke julu artinya UTS dekat berbenar ngatur macam bengkah inisiatif kuliah nyungkak tikas pelajar pengawak mansi serta nentu ke pemanah atur universiti. Ia pada pemujuan rembiaknya di sitik pun perkara dekat mata raban akademik ketika setinggi milih UTS kelimpah nyendial ke perengkau guna di setipak ngau ubah seni ngau teknologi maya hari. Bak perkaranya kuya, UTS patut lebih hakik dan kebanggaan pelajar tiba pelasar ke penyulut akademik seraya ngemansang ke pengelandia engkau penelebak belajar diingkeman ungkup semua nembiak. I'm very confident that with the attractions of the academicians to come over to UTS, we will able to succeed in terms of improving our ranking. You see, there are a lot of factors to attract the good academician to stay in UTS. Number one is, of course, the bright students.
as I was told that a lot of the academicians will prefer bright students to come in, only then they want to come in. Number two is of course the facilities. Okay. Facilities wise is very important, and you know that when a university which provides a technological or technology streams or field, the facilities must also go along with the improvement or with the latest development. Ia madah ke perkaranya Maya Dirandau Media sudah berjadi ke-11 itik buah pelajar kedai hasil Palan Penengkebang UTS berlibrary akademik ARC UTS Sibu hari 3 tu tadi. Nimbal tanya bekal penduduk UTS di Malaysia, Dato' Anwar madah ke universitinya baru 10 tahun ditumbuh oleh sidak empai bisik penduduk batikas universiti, tinundak tiap universiti dekat dikira penduduk ludah lebih 25 tahun ditumbuh ke. So in other words that we have to improve or to increase our ranking not only among the university di Malaysia but of course the worldwide. As you know, ranking is very important to attract not only the students but more importantly to attract a high qualified, brilliant academician so that they can come and contribute to the state of Sarawak. So the spin effect of improving our ranking is very important, and of course it also reflects the quality of education in that particular university that we are giving to the students. So therefore, the second part of our work to improve the University of Sarawak is not only to give free education but also to give a high quality education. Berita udah tahu. Rakyat mayuh nyengkau bala nembiak sekolah ditangkan meran ke penemu pemujur pelajarnya di cara kena ngubah penghidup diri engau ruang bilik ngaketikas ke mana lagi. Kaban Kunsian Negeri Adun Opar Billy Sujang madah penyuntuk engau pengurang kerjasa yang lama tu patut nyadi ke pengeransiang boleh ke penghidup ke menyana duri hari. Ia berkuminya maya mereka jakup peransang berprogram penemu pelajar ungkut nembiak sekolah primary SK Pasir Tengah di Lundu hari 3 tu tadi. Ia andal nembiak sekolahnya megak belak dekat nempak pemujur duri hari lah. Kelimpah harinya Billy megak madah kias mampai dekat nyawab sekolah bayak ke bab perkara pemansang infrastruktur tak ke program sekolah di menuanya. Nakak tu dulu boleh tinukas Iban lemai tu bulan ngakuis nanala. Berita ke silagi tu dibedak dengan semua laman media UKAS yang kau berpetul ukas.sarawak.gv.my dengan UKAS channel di YouTube. Ke penghujung buletin lemai tu, kita mendak pengerami inisiatif ngirup pagi anak SPM, engkau pengerami appreciation ambil nyulut SMK Santubong di Kuching hari 4. UKAS #saluran informasi rakyat selamat ramai.